Saul lagi makan pir. Nama Bali. Pir. Enak. Mak hampir sambil lihat apa? Mas Rejai. Yummy. Yummy. Oh, iya. Wak. Dah. Enak, Mas. Nak. Yummy. Nak. Enak iya. Nak. Nak, katanya Mas Aul, nak. Apa ada iklan Nandos toh? Ini hasil karya Mas Aul dalam makan pir. Dada. Oh. Nak, Mas? Nak. Dah ya. Dada. Bye-bye. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye-bye. Bye. Bye. Dah ya.